Apabila Okey. Apabila terasa diawasi Tuhan, rasa berdosa setiap masa, rasa hina diri dengan Tuhan, rasa syukur dengan nikmatnya. Jiwa derita dengan dosa, hati rasa kurang amal padanya. Itulah hakikat sifat kehambaan bahagia. Allah, ya Allah. Okey. Okey, ini adalah saya punya eksperimen ataupun test. Sebab saya dah dulu lagi teringin sangat nak try buat video acapella style macam ni kan. Mungkin tak perfect sebab ini first time saya buat video style macam ni. Saya main balon berapa jam saya record? 6 jam. 6 jam saya try record, cari key apa semua. Tapi mungkin ada terkucil sikit, situ sikit, sini sikit tu dimaafkan lah. Saya nak share macam mana saya buat lagu macam ni, video acapella macam ni. Software yang saya gunakan adalah Presonus. Saya suka Presonus Studio One artist. Ni saya buat projek tadi. Okay, nampak tu? Ada berapa layer ni? Ini 3 layer ni untuk suara utama saya saja. Tengok saya bagi saya punya suara utama 3 ni solo. Dengar bunyi dia macam ni Ini suara utama saya yang saya just record gitu. Saya adjust sikit lah. Dia punya equalizer. Saya compressor letak sikit. Analog delay. Lepas tu saya letak reverb sikit. Bagi bergema sikit kan. Sebab kita nak buat acapella. Saya bagi solo 3 layer utama ni. Dengar macam mana. Apabila terasa diawasi Tuhan, rasa berdosa setiap masa. Itu suara utama, yang first, yang utama lah suara utama, main vocal. Saya nak bagi korang dengar. Dia kalau satu je tak best lah. Dia macam pelik gila bunyi dia. Okay, dengar Contoh saya ambil ni, suara pertama ni. Diawasi Tuhan. Okay, itu suara pertama. Dia macam boring kan. Saya letak suara kedua, campur suara kedua ni. Jadi dengar jadi apa Diawasi Tuhan. Okay, kita campur suara ketiga. Diawasi Tuhan. Dan last kali saya campur bass. Nanti jadi okey lah. Diawasi Tuhan. Okay, kalau kita gabungkan semua, dia jadi sedap sikit lah. Bila terasa diawasi Tuhan, rasa berdosa setiap masa. Okay, macam mana pula saya cari key satu tu kan? Cara saya adalah first lagu yang saya nak main tu, saya cari key untuk lagu tu. Contoh lagu ni saya ambil, biasa saya guna ukulele lah. Saya nak dengar dia punya key dia pakai macam mana. Saya tak pakai key original saya rendah sikit. Saya malah nak tarik tertinggi part suara second tadi tu. Apabila terasa. Boleh Apabila terasa. Kita eksperimen sampai kita rasa masuk kita. Yang penting dalam chord tu. Saya punya ni projek ni mungkin tak sedap mana lah. Nama pun berani buat. Jadi saya buat je lah. Test saya nak pelbagaikan video saya ni supaya ada macam-macam. Supaya orang rasa nak try buat sesuatu. Sebab ada yang orang kata macam mana dia nak rakam lagu kan. Macam mana nak buat lagu sendiri. Macam mana. Sebab walaupun saya bukan artis yang buat lagu betul-betul. Tapi at least saya nak buat tutorial ni biar dia nampak lah. Oh, boleh buat sebenarnya. Macam ni je. Tak payah nak pergi studio gila-gila pun. Saya pakai mic macam ni dalam bilik saya je. Kamera pun saya pakai webcam je. Just adjust bagi lawa, lighting lawa. Okay, tak ada masalah kan. So itu saja yang saya nak share. Sebab saya pun tak boleh nak cakap banyak pasal benda ni. Sebab saya bukan mahir sangat buat lagu. Saya tunjuk dia pun yang sikit lah. Benda yang basic. Apa yang saya boleh buat. Saya guna ni software Presonus Presonus Studio One. Ni saya suka software ni sebabnya
layout dia tak kompleks, dia simple sikit. Kalau banyak software lain, dia macam serabut. Saya rasa macam sebab banyak sangat function dia. Okey, itu saja. Saya harap video ni bermanfaat walaupun sikit macam tu je. Yang penting kita cuba hasilkan sesuatu. Cuba buat sesuatu. Ikutlah minat korang macam mana. Ini cuma saya sentuh sikit orang yang minat bab muzik. Saya Wan Syafiq. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.